Meanwhile, the strong premier welcomed the federal government's announcement to increase the interim special grant allocations to Sarawak and Sabah from 300 million ringgit to 600 million ringgit. Dato' Petinggi Abang Zohari expressed his appreciations to Prime Minister Dato' Sri Anwar Ibrahim regarding the announcement. Saya mengucap terima kasihlah semalam kita ada mesyuarat dan yang amat berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan interim peruntukan daripada 300 juta dahulu kepada 600 juta untuk Sabah dan Sarawak. Bukan 600 Sabah, 600 Sarawak. Okay. Jadi ini pertambahan 100% daripada 300 juta. Saya mengucap terima kasih sebab dalam perlembagaan sebenarnya review ini dah dalam masa 5 tahun. Tapi Perdana Menteri telah mengumumkan dalam masa 2 tahun. Dato' Petinggi Abang Zohari added that the announcement of the special grant is still categorized as interim since it is yet to have a fixed formula with discussions still ongoing.